Okay, ni kita dah siap potong bahagian belakang sekeping. Kemudian bahagian hadapan kita duduk keping eh. Okay. So first kita kena cantum bahu dulu. Okay, ambil bahagian depan. Okay, ni bahu. Ni bahagian bahu. Ni bahagian tangan. So bahagian bahu ni kita letakkan kat sini. Lepas tu kita pinkan. Samakan, lepas tu kita pinkan. Sebelum tu, jahit tepi dulu eh. Okay, lepas tu nanti kita jahit. Okay, ini kita lipat sikit. Okay, sebab bahagian depan tu kan labuh kan, lebar. So, kita lipatkan sikit. Lepas tu, sebelah kanan dah. Lepas tu, ini belah kiri. Cari bahu dia. Okay. Ni bahu. Ni ketiak. So bahu sambungkan dengan bahu. Lepas tu kita pinkan. Okay, kita akan cantum bahu. Lepas tu kita cantumkan sisi. Lepas tu kita akan buat piping dekat keliling leher sampai ke depan baju dan juga belakang. Okay. So piping tu terpulang. Kalau rasa nak buat guna piping yang apa kita potong serong tu boleh, ataupun kita boleh guna lace pun boleh juga. Okay, so ini bahu dah siap. Lepas tu samakan bahagian ketiak bawah ni. Okay, ketiak dan juga sisi ni kita samakan dan kita pin sampai bawah. Okay. So kita buat kedua-dua belah ni eh. Ni kita pin sampai bawah. Okay. Ni ketiak bawah ni, lepas tu kita pin sampai bawah dia. So kita buat kedua-dua belah sisi. Okay, ni sisi kiri, kanan. Cikgu dah pin kan. So mana yang kita pin kan semua ni, kita jahit eh. Basi jahitan dalam setengah inci. Okay, ni bahagian bahu kiri kanan yang dah siap cantum. Lepas tu bahagian sisi kiri kanan dah siap cantum. Okay, so ni lubang ketiak kiri kanan eh. Jadi sekarang ni kita akan buat bahagian piping leher depan, keliling depan dan juga belakang.